Saya semua bagi tahu supaya minta jah dengan Allah walaupun benda itu mustahil. Benda mustahil tak boleh minta dengan Tuhan. Apa minta dengan Tuhan? Minta nak jadi Tuhan? Boleh nak jadi Tuhan? Mustahil. Boleh minta dengan Tuhan lagu tu. Minta nak jadi Nabi Muhammad? Boleh. Haram hukum dia minta. Maka dalam berdoa pun kena belajar. Jangan minta doa koksir-koksir. Sebab tu kita tengok apabila tradisi pak kita bagus dah. Yang boleh berdoa dalam mana-mana majlis tu imam. Tahun semaya jemaah tu imam yang boleh doa. Sebab pak kita berdoa kak. Minta nak jadi Tuhan, minta nak jadi Nabi Muhammad. Biarlah tak jadi Muhammad. Tapi ambo nak makong supa Nabi Muhammad. Tidak kau jadi haram, kafir, jadi murtad lagu tu. Benda ni mustahil. Tak mustahil nak jadi Nabi Muhammad. Tapi ada benda tak boleh minta dengan Tuhan. Haram minta nak makam Nabi-Nabi ke apa. Tak boleh lah minta lagu tu. Nah, maka berdoa ni kena suruh orang-orang alim berdoa. Tak boleh minta benda-benda mustahil. Nah, cekak nak minta. Ada kata apa tu cekak nak minta dengan Tuhan belakang. Ya, sunat kita minta. Sebab tu Nabi ajar semua doa. Ketika makan, ketika pakai, ketika macam-macam dia. Pada semua keadaan kita, perubahan keadaan kita, Nabi ajar cara berdoa dia.